well. Why? Wait, take a minute to get away. Why? Fakta. Satu data yang saya boleh kongsi di sini. Statistik. Semua komen di atas ni, lagi ke atas. Isu semasa. Sekarang ini kita berdepan dengan pandemik COVID-19. Isu negara dan isu rakyat. Kerajaan yang stabil. Segalanya bakal diperkatakan dalam diskusi hebat bersama Ali Iskandar, Fetri Yahya, Fiza Sabjahan, Hazrina Kasim dan juga panel jemputan profesional. Soal Rakyat setiap Sabtu 5.30 petang di TV3. Ampun tuanku, Atik ada menerima kad e-census daripada Jabatan Perangkaan Malaysia. Terima kasih. Kini, beta telah mengisi e-census. Bersamalah kita menjalankan tanggungjawab demi kesejahteraan rakyat dan pembangunan negara. Lupa je.